Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda sedang cari sebuah komputer untuk rumah anda, tak kisahlah anda nak guna untuk work from home ke, nak guna untuk PDPR, ataupun anda sedang cari sebuah komputer untuk pejabat, untuk cashier kedai anda, maybe Blitzwolf mini PC yang ada dekat tangan saya ni adalah pilihan terbaik untuk anda bawah RM1,000 Malaysia. Seriously, dengan harga bawah RM1,000 Malaysia, dia punya performance tu mantap. Saya dah test dengan beberapa data entry. Saya dah test dengan Microsoft Office. Saya guna untuk surfing internet, untuk layan sosial media. Lepas tu saya ada edit poster juga guna Adobe Photoshop. Dan last kali saya ada test guna light gaming. And performance dia macam saya bagi tahu kepada anda tadi memang cenggini lah. But of course ada juga kekurangan yang anda kena tahu sebelum anda beli. Kang menyesal tak sudah. Anda bersama saya asraffjeffery dalam channel YouTube Monaliza. Tanpa berlengah lagi, jom. Ini dia, Blitzwolf BWMP-C1. Dia guna prosesor Intel Celeron J4125. Lepas tu RAM dia 8GB LPDDR4. Dia pakai storage 128GB. Dan GPU dia pakai integrated Intel HD. Just take note yang dia punya storage tu bukan SSD tapi eMMC. eMMC ni kan, dia lebih kurang sama dengan memory card, but still dia punya performance lagi bagus compare dengan hard disk. Mini PC ni kecil je. Dia punya panjang, dia punya lebar sama, iaitu 13.9 cm. Manakala dia punya tinggi or dia punya tebal tu 3.9 cm. Kalau nak letak dekat TV as Android box pun saya rasa orang takkan perasan lah ni adalah sebuah komputer. Dia tebal sikit kalau nak compare dengan kebanyakan Android box yang dijual dalam pasaran sekarang. In terms of upgradability pula, kita tak boleh upgrade dia punya RAM sebab dia punya RAM tu tak ada slot tambahan, dan yang dia bagi kepada kita ni dah pun disoldered atas motherboard dia. Cuma kita boleh tambah storage dia. Dia guna M.2 slot punya storage, cuma panjang dia tu dalam 40mm. Untuk input output connection, satu side tu dia ada micro SD card slot, lepas tu ada dua slot USB 3.0, lepas tu ada dua slot USB 2.0. Manakala belah satu lagi dia ada satu port HDMI 2.0, lepas tu ada VGA port, ada audio jack dan ada satu LAN port. Mini PC ni dia tak ada built-in speaker, so anda kena beli speaker ataupun anda kena guna headset lah. Alright, tadi adalah benda-benda ataupun spesifikasi yang mana anda boleh jumpa dia dekat internet. Sekarang saya nak kongsikan sesuatu yang memang anda takkan tahu tentang dia melainkan anda guna. Yang pertama sekali, anda kena tahu yang Blitzwolf mini PC ni dia keluarkan bunyi yang agak kedengaran. Dia tak adalah kuat sangat. Kalau kita guna dalam bilik yang beraircon, kita tak pasang kipas kita, and jarak kita dengan benda Allah ni sekitar 1 ataupun 2 meter, kita akan dengar bunyi noise yang dihasilkan oleh benda Allah ni. Tapi kalau kita guna dia di tempat terbuka, sebagai contoh ruang tamu rumah kita, ataupun kita letak dekat meja cashier kedai kita, tak ada isu langsung. Orang tak akan dengar bunyi kipas yang berpusing di dalam mini PC Blitzwolf ni. Yang kedua, tentang dia punya internet connection. Blitzwolf mini PC ni ada LAN port dan juga ada Wi-Fi AC module. Bila guna kabel, saya punya speed tu yang saya dapat tu rendah gila, tapi bila saya buat speed test menggunakan connection Wi-Fi, sangat-sangat okey. Saya dapat full speed iaitu 100 megabit per second macam yang anda dapat tengok sekarang. So, yang ketiga, dengan harga bawah RM1,000 Malaysia, performance untuk Blitzwolf mini PC ni memang awesome lah. Macam storage, dia tak guna SSD punya storage tapi dia pakai eMMC. Saya buat speed test, saya dapat dia punya read speed tu sekitar 230 MB per second, manakala untuk write speed tu saya dapat 199 MB per second, which is lagi laju kalau nak dibandingkan dengan speed hard disk. Spesifikasi untuk Blitzwolf mini PC ni macam saya bagi tahu kepada anda tadi, dia tak tinggi
tinggi. Dia just pakai Intel Celeron, RAM dia 8GB dan storage eMMC 128GB. But saya dah test dengan banyak benda. Dia sangat-sangat smooth. Kerja-kerja documentation guna Microsoft Office ataupun anda nak guna dia untuk data entry Microsoft Excel sebagai contoh, anda nak guna dia untuk jaga iklan Facebook Ads anda, tak ada masalah langsung. Surfing internet smooth. Buka tab sampai 20 pun okey je. Lepas tu saya cuba guna Adobe Photoshop dekat Blitzwolf mini PC macam yang anda sedang tengok sekarang. File saya ni saiz dia A4. Tak ada masalah. Memang ada lagging sikit kalau anda perasan, tapi kita still boleh main dengan poster simple-simple macam yang saya sedang buat ni lah. By the way, saya sedang buat promosi buffet Wagyu dekat Samurai Yakiniku Cawangan Bangi. Dengan harga RM149 Malaysia, anda boleh makan tanpa had lah. Itu sampingan saja. Dan okay, saya test gaming dekat Blitzwolf mini PC ni. Even saya tahu yang Intel Celeron 4125 tak boleh carry game pun. Lagipun mini PC ni dia tak ada dedicated graphic card. Dia just integrated Intel HD. But surprisingly, kalau kita rendahkan resolution ke 720p, lepas tu kita set gaming setting tu ke low ataupun very low, Dota 2 playable macam yang anda sedang tengok sekarang lah. Tak adalah kita nak cakap smooth, dia dapat maintain 30 FPS tu, tak ada. Even masa war tu adalah sangkut-sangkut sikit, but still boleh lah nak kill ataupun nak elak dibunuh. Actually kan, dengan prosesor Intel Celeron J4125 tu, boleh main tu kira satu keajaiban dah, kira satu miracle. Kalau dekat laptop yang guna Intel Celeron, haraplah boleh main. Gerak pun tak boleh bosku. Yang ni rancak. Saya ada test juga dengan Valorant, sebab game yang famous sekarang kalau bukan Dota 2, Valorant lah kan. So setting sama juga, saya set resolution dia ke 720p, lepas tu low setting. Sama, dia boleh main. Nak kata smooth tu tak smooth, ada sesetengah keadaan memang ada lagging, cuma still boleh main. Kalau anda nak main suka-suka, bukan kompetitif, bukan nak kejar menang sangat, nak enjoy dengan kawan-kawan, tak ada masalah langsung. Katakan anda budak kecil yang mak anda tak bagi PC mahal-mahal, laptop mahal-mahal, seriously anda akan bersyukur kalau dapat Blitzwolf mini PC ni. Actually kan, selain dari guna dia sebagai desktop dekat rumah untuk work from home, PDPR, data entry, actually ada banyak lagi kegunaan mini PC ni secara umum. Kita boleh jadikan dia sebagai mini server, kita boleh jadikan dia sebagai NAS, kita boleh jadikan dia Android box untuk kita layan Netflix dan sebagainya. Even kalau anda pandai main dengan setting, anda boleh guna Blitzwolf mini PC ni sebagai sebuah gaming machine yang anda boleh main game dengan ray tracing on. Yang tu kita cerita pada video akan datang. That's why anda kena tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia, supaya anda tak miss video bagaimana kita nak convert sebuah mini PC yang menggunakan Intel Celeron jadi sebuah gaming machine yang boleh main Cyberpunk ray tracing on. Yang tu kita bincang pada topik lain lah. Alright, macam anda dapat tengok sekarang dekat belah kiri atas saya ada logo Banggood, yang mana ini menandakan video ni disponsor oleh Banggood. Kalau anda berminat untuk beli Blitzwolf mini PC ni, anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Kemudian anda masukkan kod diskaun, sebab harga untuk benda alah ni sebenarnya RM999 Malaysia, tapi dengan kod diskaun tu anda akan dapat beli pada harga RM717 Malaysia sahaja. By the way, Banggood ada buat satu promo untuk sebuah tablet yang saya consider spesifikasi dia mantap gila, iaitu Lenovo Xiaoxing Pad Pro 12.6 inci. Sekarang mereka buat promo pada harga RM2,739 Malaysia. Tab ni dia guna Snapdragon 870, lepas tu dia punya resolution pun tinggi, nak guna untuk main game, nak guna untuk edit video, nak guna untuk kerja, tak ada masalah lah. Link detail ada dekat ruangan description box below. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.